Eh, drive okay, drive okay. Ketak lagi. Pam pam, like a man. Pam pam, like a man. Aku pergi ni, aku nak video lah. Okay, Stella, aku meletup. Okay. Ada lagi. Dia dua kali pop lagi, bro. Tak apa, kau layan. Tu. Boleh. Wuling, yuk! Cepat, yuk! Wow! Pasal apa? Perimbas tu! Kita cari lagi. Dia putih kat mana? Karang weh. Karang. Kau set berapa kilo maksimum tadi dah? Apa dia? Ni? Ha, maksimum lah. Bagi aku maksimum lah tu. Putus. Oh, dia masuk rumah. Tak apa.